Kinohimitsu bernes yang kosong, yang dah habis diminum, tinggal nak buang je. Alhamdulillah setakat ni masih lagi repeat minum Kinohimitsu bernes. Macam biasa kita cek dekat kotak, dekat sini dia ada maklumat nutrisi, dan di bahagian sini dia ada tarikh luput. Kemudian kita baca sikit dekat kandungan kotak dekat sini berkenaan Kinohimitsu bernes. Okey, Kinohimitsu bernes diperbuat daripada sarang burung yang 100% tulen dan bermutu tinggi bersama dengan ginseng Amerika, white fungus dan gula batu. Ianya kaya dengan faktor tumbuhan epidermis dan nutrien yang bernilai. Setiap suapan sarang burung memberikan anda kecantikan dan kesihatan. Cara penggunaan sedia untuk diminum sejuk atau panas, sesuai untuk semua peringkat umur. Ramuan cecair gula batu, sarang burung 18%, white fungus dan ginseng Amerika. Tiada pengawet, pewarna dan persediruan. Cara penyimpanan, simpan di tempat yang dingin, kering dan elakkan daripada cahaya matahari. Sarang burung kami dibersihkan dengan tangan dan teliti tanpa menggunakan bahan peruntuk. Kewujudan sedikit kekotoran seperti bulu-bulu halus dapat dijumpai kerana ramuan yang digunakan adalah semula jadi. Alhamdulillah setakat ini saya buka botol, saya tak ada jumpa apa yang dikatakan dekat sini bulu-bulu halus tu. Alhamdulillah bersih. Jom kita tengok rupa bentuk isi dalam Kinohimitsu bernes. Inilah dia rupa bentuk sarang burung bernes yang saya dah letak dalam gelas ni. Ada sekeping halia dekat dalam. Yang ni pun saya makan.
sedap, tak manis sebab dia pakai rock sugar. Selamat mencuba.